Yahuda itu tidak terlepas daripada beliau dengan sifat kesultanan dan sifat kenabian. Dan sulalatuhu dan juga keturunannya juga bersifat dengan demikian. Ila an yaji al sehingga datang seorang lelaki alladhi taqussuhu hadhihi sifat yang mana datang dengan sifat apa dia sifatnya yakunu lahu khudu'ul umam maksudnya umat akan berada di bawah penguasaannya beliau siapakah lelaki tersebut di dalam tarikh tidak ada nabi yang menguasai bumi seluruhnya melainkan junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah Rasulil Amin. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi orang ila yaumiddin amma ba'd. orang yang yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Kita kembali semula yang ke dalam episod yang kedua bagi kenali orang yang beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang berita-berita gembira tentang nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam kitab-kitab yang terdahulu. Kenapa perlu untuk kita mengetahui perkara tersebut? Ya asas iman kita. Nah, asasnya ialah kita beriman bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah rasul seperti mana yang disebutkan oleh Allah di dalam al-Quran. Cuma perbahasan kita ini ingin menjelaskan lagi. Seperti mana bukti, sebagai bukti daripada Al-Qur'an itu sendiri bahawa telah disebutkan tentang Rasulullah di dalam kitab-kitab yang terdahulu. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dalam surah Al-A'raf. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم القبائس ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم لذلك ايا إني secara من كان Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam disebutkan di dalam Taurat dan Injil bila mana Allah menyebut indahum yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil yakni disebutkan tentang nabi di dalam Taurat dan Injil begitu juga di dalam surah asy-syu'ara ayat 193 sehingga ayat 197. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نزل به الروح الأمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل dalam ayat ini menjelaskan بهوى Al-Qur'an dan turunnya Al-Qur'an kepada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah disebutkan di dalam Zuburul Awwalin Iaitu kutubul awwalin dalam kitab-kitab yang terdahulu. Begitu juga disebutkan berkenaan dengan ayat dalam surah Al-Baqarah qad narataqalluba wajhika fis-samaa fa lanawliyanaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syathral masjidil haram وَحَيْثُمَا كُنتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. Di dalam ayat ini dalam surah Al-Baqarah ayat 144 disebutkan dengan jelas bahawa isyarah bahawa ahli al-kitab mengetahui tentang peristiwa tahwilul qiblah Peristiwa perubahan kiblat tadi diketahui oleh mereka. Disebutkan wa innal ladzina utul kitaba wa innal ladzina utul kitaba ya'rifunahum wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Maka ini menjelaskan bahawa uh, ianya telah disebutkan dalam kitab-kitab yang terdahulu akan berlaku peristiwa perubahan kiblat pada waktu itu. Sayyidina Isa alaihi salam pernah menyebutkan bisyarah tentang Rasulullah. Di dalam ayat yang Allah Ta'ala sebutkan dalam surah As-Saf ayat 6. وَإِذْ قَالَ عِيسَى بِنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ Jadi di sini jelas menunjukkan bahawa beliau menyebutkan dengan jelas nama Nabi SAW. Sebagai yang akan diutuskan oleh Allah SWT setelah nabi Allah Isa alaihi salam diutuskan. Di dalam kitab-kitab yang terdahulu nama nabi kita Muhammad disebutkan sama ada dengan isyarah, sama ada dengan sifat dan ada disebutkan dengan jelas nama kita nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatta disebutkan sekali tempat lahirnya nabi Muhammad. Hatta disebutkan tempat berhijrahnya nabi Muhammad dan disifatkan tentang para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam kitab-kitab yang dibaca oleh golongan Yahudi dan Nasara. Jadi kita menceritakan uh, di dalam perbahasan ini adalah untuk bukan sebagai uh, menam, uh, keimanan yang asas cuma sebagai penambahan bukti bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulul Haqq yang diutuskan oleh Allah Azza wa Jalla kepada alam seluruhnya. Di dalam kitab Ahadul Qadim atau Old Testament yang diimani oleh golongan uh, Yahudi dan Yahudi beriaktiqat bahawa Old Testament ialah merupakan kitab muqaddas, kitab yang suci yang diturunkan kepada Sayyidina Musa alaihi salam dan ianya ibarat kepada lima asfar atau lima sifrun yaitu uh, surah-surah ataupun lembaran-lembaran yang ada di dalam Old Testament. Lima asasnya ialah At-Takwin, Sifru takwin Sifru Al-Quruj, Sifru Al-Lawin, Sifru Al-Adad dan Sifru At-Tasniyah. Ini adalah asas kepada Asfar Qamsah. Dan kemudian setelah daripada itu, uh, setelah mana wafatnya Nabi Allah Musa alaihi salam, dan berlalu beratusan tahun setelah wafatnya Nabi Musa alaihi salam maka datang lagi beberapa asfar yang disusun lembaran-lembaran yang digabungkan dalam Old Testament yang menjadikan bilangan asfarnya 39 asfar yang disertakan dengan setiap sifir tadi ialah dengan nama-nama nabi alaihi wassalatu wassalam maka antara sifirnya contoh seperti Sifir Azra uh, ataupun Azra Sifir ataupun uh, Nahim, Nahmiyah Sifir Astira Sifir Ayub, contoh Sifir Insyad, Sifir Ish'iyah Sifir Armiyah Sifir uh, Al-Mura'i Sifir Hizqiyal Sifir Daniel, Huyusha, Yuniel dan seumpama dengannya, ini adalah nama-nama asfar Ataupun lembaran-lembaran tersebut yang terdapat di dalam Old Testament. Golongan Nasara juga beriman dengan Old Testament. Cuma golongan Yahudi tidak beriman dengan New Testament. Ataupun uh, Al-Ahadul Al-Jadid. Tetapi Al-Ahadul Qadim, kitab ini diimani oleh golongan Yahudi. Dan juga diimani oleh golongan Nasara. Tetapi mereka tidak beriman. Nasara tidak beriman dengan Old Testament sebagai kitab uh, idahi maksudnya dengan wahyu maksudnya. cuma mereka menganggap bahawa ia adalah juzuk daripada kitab yang muqaddas, yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jal dan uh, perbincangan dalam Old Testament ini ada disebutkan yang kita akan nyatakan nanti beberapa ayat-ayat berdasarkan asfar-asfar tersebut, lembaran-lembaran tadi yang menyebutkan tentang nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan disebutkan nama nabi kita dalam old testament dalam ahdul qadim ini beberapa kali antaranya disebutkan dalam sifru takwin pada permulaan uh, asfar ahdul qadim disebutkan la يزور suljan sul min yehuda أو التشريع tashri min baini حتى hatta yatiya ويكون wa yakunu lahu umam jadi disebut dalam sifru takwin dan di sini dimaksudkan dengan sifat sultan la yazulu suljan min yahuda di sini dengan makna bahawa yahuda itu tidak terlepas daripada beliau dengan sifat kesultanan dan sifat kenabian dan sulalatuhu dan juga keturunannya juga bersifat dengan demikian ila an yaji al sehingga datang seorang lelaki alladhi taqussuhu hadhihi sifat yang mana datang dengan sifat apa dia sifatnya yakunu lahu khudu'ul umam maksudnya umat akan berada di bawah penguasaannya beliau siapakah lelaki tersebut di dalam tarikh tidak ada nabi yang menguasai bumi seluruhnya melainkan junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam jadi soal ayat tadi mengisyaratkan kepada junjungan besar sayyiduna rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah disebutkan di dalam Ahadul Qadim pada nas ataupun nuskah yang uh, diaktimat oleh uh, jama'iyah kitab muqaddas Britania yang mereka letakkan dalam nuskah RSV disebut sebagai RSV oleh Maulana Syekh Ali Jum'ah Habibullah bahawa disebutkan kalam Allah kepada Nabi Allah Musa alaihi salam dengan nas yang disebutkan dalam sifru tasniyah uqimulahum nabiyan Aku akan mendirikan seorang Nabi, menjadikan seorang Nabi min wasati ikhwatihim misluk. Iaitu di tengah-tengah teman-teman uh, kalian, teman-teman golongan Bani Israel. Seperti kamu, wahai Nabi Musa. Wa aja'alu kalami fi famih. Dan aku jadikan kalamku itu diucapkan di bibirnya, di mulutnya Nabi tersebut. Di sini, isyarah tadi menunjukkan bahawa Uh, perkara ini berpindah maksudnya berpindah daripada kenabian kepada Bani Israel kepada Bani Arab ini kerana kalaulah Nabi yang dimaksudkan tadi adalah daripada golongan Bani Israel maka Allah Ta'ala akan menyebutkan dalam kitab tersebut maksudnya dalam kitab tadi akan disebut dengan uqimu lahum nabiyan min wasatihim tapi disebut di sini uqimu lahum Uqimu lahum nabiyan min wasati iqwatihim. Tidak sebut min wasatihim. Maksud di kalangan kalian. Di kalangan Bani Israel. Tapi disebut di, di kalangan. Di, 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 di tengah-tengah saudara-saudara kalian. Baik siapa yang bersaudara dengan Bani Israel? Kalau bukan Bani Arab. Yang merupakan anak-anak cucunya Nabi Allah Ismail alaihissalam. Dan anak cucu Nabi Ismail salah seorangnya adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka dalam sifru tasniah ini Salah isyarah kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedia kita maklum ahdul qadim berlaku penukaran dan perubahan yang sangat banyak melainkan beberapa tempat yang tidak berlaku perubahan yang mereka tidak mampu mengubahnya dan antaranya ialah perkara ini tamam berbeza dengan ahdul qadim yang kita sebutkan tadi ada lima sifrun Ha, itu sifir takwin, sifir tasniah, lawin, adat dan juga khurush dan seumpamanya itu semua ialah sifir-sifir yang berada pada zaman Nabi Allah Musa AS kemudian ditambah setelahnya dengan nama-nama uh, Nabi dan sifir-sifir uh, yang disandarkan kepada para Nabi ianya adalah merupakan lebih kepada penceritaan tentang sejarah Bani Israel dan seumpamanya kalau itu golongan Nasara menganggap Old Testament ialah uh, merupakan sebahagian daripada kitab muqaddas bukan keseluruhannya sebagai kitab muqaddas tamam dan ada lagi di dalam uh, ahadul qadim disebutkan tentang tempat lahirnya nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang insyaallah kali ini kita akan sambung pada episod yang seterusnya yang saya akan sambung semula perbahasan tersebut berkenaan dengan Old Testament dan juga apa yang dibincangkan di dalam Old Testament berkenaan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan insyaallah kalau ada rezeki kita akan sambung pula dengan Ahdul Jadid ataupun New Testament dan juga di dalam kitab-kitab yang terdahulu seperti Veda dan seumpama dengannya seperti yang dinyatakan oleh Maulana Al Imam Ali Jumaah dan kita sebutkan sekali lagi ini bukanlah sebagai um, beriman dengan kitab-kitab tersebut dengan apa yang disebutkan kerana telah berlaku tahrif telah berlaku penukaran. Tetapi sebaliknya untuk membuktikan bahawa kitab-kitab tadi walaupun berlaku tahrif yang banyak, berlaku penukaran yang banyak, tetapi mereka tidak mampu untuk mengubah yang berkait dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam membuktikan bahawa mereka tidak mampu untuk menidakkan dan mempertikaikan kedudukan dan keagungan dan utusannya nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada alam seluruhnya wa sallallahu alaihi sayidina Muhammad وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين